Usaha menaikkan bahagian ekor pesawat AirAsia Indonesia Q-Z-8-5-01 masih disambung ke hari ini. Dilihat oleh nelayan, itu semua sudah akan kita angkat ya, ekornya. Cara ngangkatnya ada dua macam, dengan floating balon atau dengan crane yang sudah ada di kapal kresonik. Semalam pasukan penyelam Tentera Nasional Indonesia berjaya memasang satu beg pelampung walaupun berdepan cuaca buruk serta arus deras sehingga 5 knot. Ia dipasang di bahagian yang menempatkan kotak hitam pesawat. Objek seberat 5 tan itu dijangka dapat dibawa keluar sekiranya cuaca hari ini baik.